Okey, hari ni kita orang buat BBQ dekat asrama. Jangan risau, kita orang jaga SOP. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. Bapak tak banyak ni, makanan banyak. Bodoh Aiman. Sup guys, hari ini kita datang kepada vlog kita hari ini. Tak tahu. Ni kita orang akan masak daging. Oh, no.
Okey, awak nak makan? Kambing. Gomeng-gomeng rasa je baik. Sedap. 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 Baik lah. Hai, bersama saya lagi dalam rancangan Saya Memasak. Anda menonton, saya makan, anda beliau. Selamat kembali ke rancangan memasak saya, iaitu saya memasak, anda menonton, saya makan, anda terlio. Wah, mana ni kita masak ayam bakar? Panas, panas kau, mampus.